Bab al-futya wa huwa waqifun 'ala ad-dabbati wa ghayriha. Bab ke-15 memberikan sebuah keputusan agama ketika sedang menunggang binatang atau berdiri di atas sesuatu. An Abdullah bin Amr bin Al-As radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam waqafa fi hajjatil wada' biminan lin-nasi yas'alunahu فجاءه رجل فقال لم أشعر فحلقت قبل أن أذبح فقال اذبح ولا حرج فجاء آخر فقال لم أشعر فنحرت قبل أن أرمي قال ارمي ولا حرج فما سئل النبي صلى الله عليه وآله وسلم عن شيء قدم ولا أخر إلا قال افعل ولا حرج. Diriwayatkan dari Abdullah bin Amr bin Al-As radhiyallahu anhuma, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berhenti untuk sementara di dekat Jimar di Mina pada hari Wada untuk memberi kesempatan kepada orang-orang yang bertanya kepadanya. Seorang lelaki datang dan berkata, aku telah lupa dan mencukur rambutku sebelum menyembelih binatang kurban. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak apa-apa, pergilah dan sembelihlah sekarang. Seorang lelaki lain datang dan berkata, aku telah lupa dan berkorban unta sebelum Rami melempar kerikil di Jamrah. Nabi SAW menjawab, kerjakanlah Ramimu sekarang, tidak apa-apa. Perawi menambahkan, maka pada hari itu pada saat Nabi Muhammad SAW ditanyai tentang segala hal yang berkaitan dengan pelaksanaan ibadah haji, apakah dilaksanakan sebelum atau sesudah waktunya, jawapannya adalah kerjakanlah sekarang dan tidak apa-apa. Hadis menunjukkan tentang bagaimana mudahnya agama yang diterjemahkan oleh baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam supaya kita tidak melihat perintah arahan yang datang daripada Allah dan Rasulnya adalah susah, karena Nabi menampilkan tentang mudahnya agama yang menjadi pegangan kepada kita umat Islam. Satu orang masa dalam haji berkata, ya Rasulullah, aku cukur sebelum sembelih. Kata Nabi, tak apa, lepas ini sembelih. Yang satu pula mengatakan, aku sembelih sebelum melontar. Nabi kata, tak apa, buat. Setiap kali tanya, okey, buat. Disebabkan oleh kerana simbol kepada agama ini adalah agama yang mudah, tapi bukan untuk dipermainkan kemudahannya. Nabi yuridullah bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Allah mahu perkara yang mudah untuk kamu, Allah tak mahu perkara yang menyusahkan kepada kamu. Allah berfirman dalam Al-Quran, ma ja'ala, Allah tidak menjadikan kepada kamu untuk agama ini min haraj, daripada perkara yang memberatkan dan menyusahkan kepada kamu. Yakni apa maknanya? Yang pertama, warna kepada agama ini yang dibawa oleh Rasulullah jauh lebih mudah berbandingkan kepada ajaran sebelum Rasulullah SAW. Adalah terlalu tidak sopan bila mana ada orang Islam yang melihat ajaran agama ini susah. Kalau ini ajaran agama Rasulullah diajarkan syariatnya sama dengan umat yang terdahulu, tak tahu apa nak jadi dengan umatnya. Iya kan? Diwajibkan solat 50 waktu awalnya sampai menjadi 5. Daripada berapa? Daripada 50 waktu menjadi 5. Zakat hanya dikeluarkan 2,5%, itu pun setiap tahun, bukan setiap hari. Puasa 30 hari saja dibanding 360 hari, hampir 30 hari untuk berpuasa yang wajib. Perkara yang diharamkan daripada makan dan minum boleh dikira dengan jari, yang halal berlepak dengan lagi. Bukankah semua itu bahagian daripada kemudahan yang Allah bagi? Allah haramkan perzinaan, halalkan pernikahan. Bukankah segala yang diberikan oleh Allah segalanya adalah mudah? Tapi manusia ini yang mempunyai sifat tidak puas dengan satu keadaan, mesti selalunya adalah komplain, tak puas hati dengan apa yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah berkali-kali dalam Al-Quran menzahirkan mudahnya ini agama dan diterjemahkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Nabi bersabda, yassiru wa la tu'assiru, mudahkan kepada orang lain, jangan bikin susah kepada orang lain. Wala yushaddad dinu illa ghalabah, tidak dibuat susah ini agama kecuali mudahnya agama ini akan menyalahkan orang yang bikin susah kepada agama.
Ini warna kepada agama adalah mudah dan sentiasa akan mudah, tapi jangan dimain-mainkan kemudahannya dengan ikut selera. Jangan beragama ikut selera, tapi ikut selera agama, bukan agama ikut kita punya selera. Dan di sini adalah diletakkan oleh Imam Al-Bukhari berkenaan dengan tajuk Al-Funya wa huwa waqifun ala dabbah wa ghairiha, menyampaikan fatwa, yakni penyampaian ilmu walaupun Nabi ketika itu berada di atas ad-dabbah, di atas ontanya, yakni di mana untuk menyampaikan ilmu dalam segala keadaan pun juga perlu dimanfaatkan keadaan itu untuk berbagi ilmu walaupun sedang di atas kendaraannya. Orang kalau di atas kendaraan, di atas tumpangan atau kereta, maknanya apa? Nak berjalan lah. Tapi jangan sampai bila mana ada berkait dengan ilmu diabaikan. Tak, walaupun sudah nak berjalan, ada berkaitan dengan ilmu, ilmu itu tidak boleh ditunda untuk disampaikan. Faham dong? Hanya kena berhati-hati daripada ilmu yang disampaikan melalui WhatsApp atau melalui Facebook ataupun melalui SMS. Ini ilmu yang berkaitan dengan fatwa, tidak boleh fatwa melalui Facebook macam itu. Kena berhadapan dengan orang itu, sehingga orang yang ditanya itu boleh tanya dulu sebelum keluar fatwa. Sekarang mudah orang nak tanya seorang hantar saya, Ustaz, apa hukum ini? Memanglah ada sebahagian yang perlu untuk dijawab boleh atau tak boleh saja, tapi ada perkara yang tak boleh dijawab dengan boleh atau tidak, halal atau haram, karena di-explain dulu. Dan jangan sekali-kali mudah untuk mengambil hukum melalui WhatsApp atau melalui Facebook, kecuali memang perkara itu soalannya atau jawabannya memang perlu boleh atau tidak boleh sahaja. Kalau boleh digalakkan bila mana ingin bertanya perkara-perkara berkaitan dengan agama, datang terus kepada pejabat agama untuk bertanya langsung supaya mendapat penjelasan. Orang itu mufti atau orang yang ingin memberikan fatwa, bila mana ingin memberikan fatwa, dia akan korek dulu, cari, kaji dulu, baru keluar fatwa. Dia bukan mudah SMS hantar jawab boleh tak boleh, haram tak haram. Fahim tu, melihat kalau nak dapatkan sumber maklumat yang lengkap benar, datang kepada orang yang ahli untuk memberikan jawaban supaya apa menjadi kemuskilan terjawab. Fahim tu, hakada. Wallahu ta'ala alam bisawab. Saya rasa cukup sampai di sini dulu. Mohon maaf, saya belum sempat untuk nak kupaskan tentang tarbiyatul aulad. Ustaz Zakaria sudah kasih ingat sama saya pukul 10 start tarbiyatul aulad, dah terlajak dah pukul 10 setengah. Mohon maaf Ustaz. InsyaAllah pada kelas yang akan datang, panjang umur sama Al-Afiyah, kita berhenti pukul 10 untuk membaca kitab tarbiyah itu